Ni saya nak pergi kepada agenda, saya nak pergi kepada perancangan, saya nak pergi kepada konspirasi. Minat sangat nak sebut konspirasi dah. Konspirasi ni pengistilahan moden. Agenda dulu kita sebut, perancangan dulu kita jemput. Konspirasi tu orang-orang terkini sebut konspirasinya. Baik, macam ni. Nabi Sulaiman antara lain pernah terfitnah. Apa fitnah yang pernah terkena ke atas batang tubuh Nabi Allah Sulaiman? Dulu kan kes cincin dia kan bertukar tangan tu. Untuk beberapa tempoh dan waktu Nabi Sulaiman hilang kerajaan dia, hilang pemerintahan dia, hilang kepimpinan dia. Waktu inilah iblis yang menyamar jadi Nabi Sulaiman tu, dia menulis kitab-kitab sihir. Dia tulis kitab-kitab sihir, lalu dia meletakkan kitab-kitab dan buku sihir dia ni di bawah singgasana Nabi Allah Sulaiman. Baca tafsiran surah Al-Baqarah tentang wattaba'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Jadi bila Nabi Sulaiman dapat balik kepimpinan, pemerintahan dan kerajaan dia, Nabi Sulaiman tak tahu pun kes ni. Sampailah secara ringkas Nabi Sulaiman dipanggil oleh Allah, diwafatkan oleh Allah. Bila Nabi Sulaiman wafat, datang iblis. Dia menyamak jadi seorang lelaki Bani Israel. Lalu bertanyakan kepada orang ramai, adakah kamu semua nak mengetahui siapakah sebenarnya Sulaiman tu? Rahsia yang kamu semua tak tahu dan tak kenal pun, siapa Sulaiman tu? Jadi kalau nak tahu, kita ramai-ramai pi korek, pi cungkir balik apa yang ada bawah singgah sana dia. Apa yang ada? Buku sihir dia duk tulis tadi lah. Oh, ni rupanya buku-buku sihir, buku-buku ritual, buku-buku perlambangan yang hari ini dinisbahkan kepada black wizard, black witch, black magic dan sebagainya. Kalau kamu nak tahu Sulaiman jadi hebat, boleh memerintah timur dan barat kerana dia mengamalkan sihir-sihir ni. Dia boleh bercakap dengan bahasa haiwan dan binatang kerana dia mengamalkan sihir-sihir ni. Dia boleh menundukkan angin, menundukkan jin, setan kerana dia mengamalkan sihir-sihir. Nabi Sulaiman terfitnah. Okey, biar dulu. Kita tengok isu ibu Nabi Allah Isa. Siapa ibu Nabi Allah Isa? Maryam. Maryam ni kita tahulah mengandungkan seorang anak tanpa seorang suami. Yang inilah dibahaskan dengan oskop Najran dulu. Waktu zaman Rasulullah, geng-geng Nasrani daripada Najran. Dulu Najran dalam wilayah Yaman, tapi hari ini mungkin Najran duduk dalam wilayah Arab Saudi dah mungkin. Cuba tengok, kalau salah betulkan saya. Dulu mereka pakat mai ramai-ramai kerana nak berdebat tentang isu ketuhanan Isa alaihi salam. Dan Allah rakam dalam Quran kan jawapan dia, inna masala Isa indallahi kamasali Adam khalaqahu min turab. Sesungguhnya soal kejadian dan penciptaan Isa di sisi Allah sama seperti penciptaan Adam je. Dua-dua tu dijadikan daripada tanah. Cuma kalau dalam konteks ni kamu nak lebihkan Isa kerana dia hanya beribukan tanpa seorang bapa, patutnya kamu anggap Nabi Adam tu lagi hebat, Nabi Adam tu lagi power, sebab dia mak pun tak ada, bapa pun tak ada. Kalau nak kata kira hebat dari sudut tu, tak ada apa. Ni antara takdir-takdir Allah untuk menguji keimanan manusia supaya mengimani apa yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tengok dalam Quran rakaman ayat-ayat Al-Quran bagaimana sewaktu saat-saat Nabi Isa alaihissalam nak dilahirkan oleh ibunya Maryam. Digambarkan Maryam tu berada di bawah sepohon pokok kurma kan. Minta apa? Minta goncangkan pokok kurma, luruh buah kurma, makan buah kurma. Bila dahaga, datang malaikat Jibril mencipta sebatang anak sungai. Sebelum tu tak ada anak sungai pun. Buat anak sungai, minum daripada anak sungai tu. Lahir di mana? Di bawah pohon kurma. Kalau buka dalam Bible, dalam Injil, di mana dilahirkan Nabi Allah Isa? Bawah pohon kurma
atau dalam kandang kambing. Okey, isu satu. Satu lagi tentang penyaliban Yesus. Yang kena salib tu Nabi Isa ke Judas Iskariot? Judas Iskariot. Tetapi yang terfitnah siapa? Nabi Allah Isa alaihi salam. Di sisi agama Yahudi, riwayat hidup Nabi Allah Isa dah tamat. Di sisi mereka memang yang kena salib tu Nabi Isa dah mati pun. Di sisi orang Yahudi, Nabi Isa dah mati, tak ada dah. Di sisi orang Kristian, mereka dulu ada konfrontasi dengan Yahudi, nak marah dekat Yahudi sebab Yahudi bersekongkol dengan pemimpin Rom pada masa itu membunuh Nabi Allah Isa. Bagi mereka Nabi Allah Isa disalib. Di sisi Kristian, hak kena salib tu Nabi Isa, cuma dimatikan Allah dalam tempoh tiga hari. Hari yang ketiga hidup balik, bertemu kali terakhir dengan pengikut dia, kemudian diangkat oleh Allah. Naik juga, sama macam akidah kita orang Islam, tapi mati dulu 3 hari, kemudian hidup balik baru naik. Islam ni memang bukan Nabi Isa dah tu, memang orang yang dirupakan menyerupai Nabi Isa, orang yang berkhianat terhadap Nabi Isa, kemudian Nabi Isa diangkat oleh Allah. Kawan tu yang kena salib, kawan tu mati, kawan tu dikuburkan. Okey, kenapa saya bawa kisah-kisah ni? Kisah-kisah ni adalah sebahagian daripada agenda. Kisah ini sebahagian daripada perancangan, dan pengistilahan hari ini kita sebut sebagai konspirasi. Dan lebih jauh kalau kita pergi pada zaman Nabi Muhammad, sebelum malam Nabi Muhammad berhijrah ke bumi Madinah, sudah ada pakatan di Darun Nadwah, mesyuarat dan perbincangan. Dalam tu sekali ada iblis, setan. Iblis tu menyamar seorang tua daripada bumi Najat, masuk sekali dalam mesyuarat tu. Padahal dia tak boleh masuk sebab ni hanya melibatkan pemimpin-pemimpin Mekah. Tapi sebab dia kata aku pun benci dekat Muhammad, aku pun berseteru dengan Muhammad, aku nak bagi pendapat juga, masuk dalam tu. Macam-macam perancangan. Ada yang nak bunuh, ada yang nak penjarakan sampai mati dalam tu, tak bagi makan. Ada yang nak kenen-kenen berjalan kawasan tak ada orang, kita pukul sampai mati. Banyak perancangan. Ada 8 hingga 10 perancangan kalau kita buka kitab sirah. Tapi perancangan ni tak ada seorang pun tahu kan? Tak ada seorang pun tahu, tapi Allah buka kepada Nabi Muhammad menerusi wahyu. Sini poin dia. Kita hari ini umat akhir zaman bernasib baik dengan ayat-ayat Al-Quran yang diturunkan oleh Allah atas sifat pemecahan terhadap agenda, perancangan dan konspirasi-konspirasi tadi. Nasib baik apa? Nasib baik Allah tolong buka kisah sebenar pada kita. Kalau hari ini Allah tak buka kisah sebenar menerusi ayat-ayat Al-Quran, mungkin mulut kita juga memfitnah benda yang sama terhadap Nabi Sulaiman. Kalau Allah tak buka cerita ni, biar orang cari sendiri. Aku nak tengok macam mana mereka cari. Mungkin juga kita memfitnah Nabi Isa dilahirkan di kandang kambing. Dan mungkin lebih jauh, kita memfitnah Nabi Isa yang disalib kalau Allah tak buka. Why? Faham secara mudah macam ni. Bila Allah tak buka, kita nak tahu juga tentang Nabi Isa. Dan bila nak tahu tentang Nabi Isa, agak-agak yang paling utama, the first yang kita nak tanya, bangsa mana? Aku ni nak tahu pasal Nabi Isa, betul ke kisah dia macam mana ni? Kita nak tanya siapa? Nak tanya orang Melayu hak sama macam kita ke? Nak tanya orang Thailand jiran kita ke? Nak tanya orang Singapura ke? Nak tanya orang Afrika ke? Nak tanya orang Eropah ke? Nak tanya spesies Bani Israel yang macam Nabi Isa? Nak tanya hak mana? Nak tanya hak mana? Tanya Bani Israel lah, takkan nak tanya orang Melayu macam kita. Pakcik tahu tak Nabi Isa macam mana? Aku memang Jadi baru nak cakap tentang Bani Israel, dah keluar Israeliat. Pemanaan paling panjang untuk bincang bab ni. Jadi kalau tanya mereka akan jawab apa? Hak kena salib tu siapa? Nabi Isa. Kita pun, baru aku tahu kisah sebenar. Hak kena salib tu, aku dah pi naik kapal terbang, berhenti,
Tanya geng-geng Bani Israel, hai orang-orang Melayu di Malaysia, yang kena salib tu sememangnya Nabi Isa. Tengok. Dah terfitnah. Ni maksud saya kalau Allah tak buka ni. Nasib baik Allah buka. Tapi ingat, bila kita berhadapan dengan ancaman-ancaman dan konspirasi akhir zaman yang lebih besar, kelemahan kita, Nabi dan Rasul sudah tamat. Ada lagi tak lepas ni Nabi dan Rasul? Tak ada dah. Dan Nabi Muhammad tidak akan dibangkitkan oleh Allah buat kali kedua sebelum kiamat untuk cerita kat kita sebelum ni hak betul, sebelum ni hak ni dekat-dekat betul, sebelum ni hak ni salah langsung. Jadi hak betul itu biarlah betul, hak dekat-dekat betul macam ni hak betul sebenar, hak salah tu macam ni hak betul dia. Nabi tak bangun dah. Satu lagi, Quran akan turun lagi dah walau satu huruf. Quran pun tak akan turun dah walau satu huruf. Tetapi agenda, perancangan dan iblis juga berhenti sama dengan wahyu turun, sama dengan Rasulullah wafat ke, dia akan go on. Konspirasi iblis akan berlalu. Akan go on, dia tak berhenti. Tapi hak dulu Allah tolong buka, hak sekarang dah dia go on, mesti dia buat agenda. Dah go on, mesti dia berkonspirasi. Dah go on, mesti dia berperancangan. Tapi kita tak ada panduan. Hak ni kita kena sendiri cari. Contoh paling mudah kita nak bawa, kita ambil isu bertebaran dosa-dosa besar yang disebut dalam hampir semua. Ni botol arak. Ni botol arak. Hari ni orang Yahudi minum arak atau tidak? Kita ambil konteks negara kita lah, hak kecil. Orang Yahudi minum arak tak? Orang beragama Kristian minum arak tak? Orang beragama Hindu ada minum arak tak? Orang beragama Buddha minum arak, beragama Sikh minum arak, orang beragama Islam tak ada kot. Ke ada? Ada ke tak ada? Orang beragama Islam minum arak? Tak payah nafi, ada. Baik. Secara jujur, tengok secara jujur. Kalau kita pi seorang-seorang beratok 6 orang. Secara jujurlah kami nak tanya, dalam agama Yahudi ada tak ajaran supaya pemeluk, penganut dia minum arak? Agak-agak apa jawapan dia? Tak ada. Adakah minum arak ni halal atau haram di sisi agama kamu? Haram. Tanyalah agama Nasrani, jawapan sama atau berbeza? Sama. Tanya Islam, lagilah sama. Tanya Hindu, lagilah sama. Tanya Sikh, lagilah sama. Tanya Buddha, lagilah sama. Kalau kita ambil persepsi, agama ni adalah untuk membentuk peribadi dan akhlak mana-mana pemeluk dan penganut dalam ajaran masing-masing. Tak ada mana-mana agama suruh pemeluk dia buat benda jahat, buat benda haram. Secara jujur, dalam kita ramai-ramai ni semua ada penisbahan atas agama. Kenapa menatang ni perlu lagi ada di bumi kita? Dah tanya seorang-seorang atas nisbah agama, dilarang. Tanya seorang-seorang atas nisbah agama, haram. Kenapa benda ni duk ada lagi? Untuk siapa? Siapa nak minum sebenarnya? Dah tak boleh, dah haram, siapa nak minum sebenarnya yang jadi ada ni? Siapa nak minum? Tuan nak minum? Tanya dalam ni seorang tak mau minum, tapi ada orang minum. Hak ada orang minum tu keterlibatan semua agama. Maksudnya perbuatan dia dah terkeluar daripada ajaran dan acuan hak sebenar. Hak tu yang mereka nak. Kalau kita kira, perlu lagi dah ada air arak, perlu ada dah botol arak, perlu dah ada orang yang mengoperasikan arak, perlu dah ada kilang arak, perlu dah ada MOU untuk menandatangani pembangunan kilang arak, perlu dah ada persetujuan nak merencanakan tanah-tanah tertentu untuk dibangunkan kilang arak. Adakah kilang hari ini terjadi secara kebetulan ataupun dirancang? Tiba-tiba memang tak ada kilang ustaz sebelum ni. Hari ni je saya duduk pergi kerja, memang ada dah siap kilang. Kebetulan sungguh kilang ni ada. Dia tak akan jadi kebetulan. Memang dia dirancang dari awal lagi untuk menubuhkan dia. Set di mana tanah, set di mana kawasan, set di mana daerah, dibuat perjanjian. Semua tu ada orang-orang. Tangan-tangan yang menandatangani. Tangan-tangan orang yang bangunkan daripada foundation sampailah atap yang terakhir.
pengoperasian dalam kilang sampai keluarnya macam ni. Bukan kebetulan. Tapi isunya, siapa ada buat operasi ni? Cari sendirilah. Itu poin dia. Nak kata konspirasi lagi ke ni? Ini terbukti, tapi hak di belakang tu anda cari sendirilah. Tu kita ambil bab minum arak, kita ambil lagi dosa berzina. Dalam negara kita ada rumah pelacuran tak? Ada. Tempat-tempat hak tak senonoh, hak jenis suruh buka aurat, hak jenis suruh tak tutup aurat, hak jenis seksi, hak jenis dedah, ada. Kalau tanya ikut agama masing-masing, sama jawapan dia. Semua suruh berzina tak? Ada? Kecuali agama lain memang tak suruh berzina. Agama kami saja suruh berzina. Cuba angkat tangan, sebut agama tu. Tak ada. Bila tak ada, keperluan untuk manusia berzina di pusat-pusat perzinaan dan pelacuran ni apa dia? Siapa yang nak buat ni sebenarnya? Hak nak berzina ni siapa? Dah kata semua agama larang berzina, perlu ada ni siapa hak nak masuk sini ni? Siapa bang? Hak terkeluar dari acuan tadilah. Hak dah terlepas hawa nafsu dia. Orang Islam pun ada, orang tu pun ada. Bila tanya Islam, kalau tanya dia jujur, hang berzina ni haram ke halal, dia jawab apa? Dia jawab haram, dia tahu hukum dia, tapi terbabas. Bila ada, dia akan terbabas. Itulah yang kita nak sekat. Tak mau ada bagi orang tak buat jahat. Bila ada, marilah serban besar atas kepala pun duk selak, nampak pohon, nampak betis, lagu mana bang? Bila dah ditonjolkan, dipertontonkan, dipromosikan hari-hari, kalau benda tu tak ada, settle lah. Arak tak ada, zina tak ada, hak tu tak ada, manusia bertambah baik. Ni manusia nak jadi baik, perang. Manusia nak jadi baik, tunjuk. Manusia nak jadi baik, dedah. Manusia nak jadi promosi. Bermain dengan hawa nafsu manusia. Kan ada satu kaedah dalam Islam, apa dia? As-saddu zara'i, menutup pintu-pintu kerosakan. Kalau tak mau orang minum arak, jangan buat kilang arak. Tak mau orang berzina, tutup. Dah buka. Tu bab berzina. Lepas tu bab apa lagi? Berjudi. Kalau tanya semua agama, halal ke haram judi? Haram. Lepas tu pusat judi tu untuk siapa sebenarnya? Siapa yang nak pergi berjudi ni? Dah semua haram. Adalah harta peleok, harta keluar acuan nak pergi berjudi tu. Dah benda ada. Dia jadi menggalakkan. Besok dipersoalkan lah. Atas sampai jadi pembinaan sains nature dia sampai ke orang berjudi, orang bercerai-berai kerana judi, orang lingkup kerana judi, orang tendang anak kerana judi. Satu-satu. Dah, persoalan dia, benda ni jadi kebetulan ke? Ada orang lorongkan benda ni nak jadi? Ada lorongan-lorongan, tangan-tangan tersembunyi. Nak tahu siapa? Cari sendirilah. Hari ni bila kita sebut tentang secret society, dah ada yang menamakan Freemason, ada yang menamakan Komiti 300, ada yang menamakan Illuminati, Cliteria Commission, Bohemian Grove, Skull and Bone. Maksudnya, nama-nama yang saya sebut ni terbukti wujud atau terbukti tak wujud? Terbukti wujud ke tak wujud? Macam tak berani ya? Semua tu wujud. Dalil. Carilah ayat Quran ada sebut tak pasal Freemason? Mana ada? Itulah kadang-kadang orang ni, mana dalil? Illuminati dalam hadis, mana nak ada? Komiti 300 dalam ayat Quran, mana nak ada? Skull and Bone dalam hadis, mana nak ada? Tapi anda nak tolak kewujudan dia, boleh ke tak? Boleh ke tak nak tolak? Dah memang terbukti dia ada, nak tolak lagi? Bangunan ada, lodge ada, tempat tu ada, tempat ni nak tolak apa lagi? Persoalan dia hari ni meniti sama ada dia baik atau dia jahat, dia betul atau dia salah. Nak tahu, anda kajilah. Beralih lagi masa tak? Faham ke tak ni malam ni ni? Faham lah. Tu yang nak suruh kita faham lah. Maksudnya untuk zaman ni tak ada panduan dah. Maksudnya kita kena relate dah ayat-ayat Quran yang ada kaitan dengan akhir zaman, hadis-hadis yang ada kaitan dengan akhir zaman. Jangan mereka-reka, jangan memandai-mandai. Kita kena ada panduan. Kita kena bertalaki, kita kena berguru, kita kena bersembang, kita kena bertukar pandangan, kita kena bertukar pendapat, tanya orang tu, tanya orang ni. Lihat antara olahan-olahan dan pengaliran ilmu. Tak cukup hanya kita baca buku.
Kita kena talaki, kita kena baca kitab depan guru, kita minta pandangan mereka, minta saranan daripada orang ni, bertanyakan orang keanggotaan tu, keahlian ni, apa cerita sebenar, apa cerita betul. Baru kita buat rumusan. Walaupun kita buat rumusan, dia masih dalam pendapat dan pandangan kita. Mungkin boleh berlaku betul, mungkin boleh berlaku kesalahan. Dan tak jadi masalah pun kalau kesalahan, kalau ada orang perbetulkan, ada orang tegur. Kita dalam proses mencari. Hak kita nak cari ialah why benda-benda ni perlu ada. Kita pun terfikir dari sudut logiknya tak perlu ada adalah sebab dia menjadi keharaman dalam semua agama, ketidakbolehan dalam semua agama, ketidakhalalan dalam semua agama. Why benda-benda ni perlu lagi ada dalam kehidupan, dalam masyarakat, dalam negara dan dalam sistem kita. Sudah lama dah kan? Sudah lama dah. Inilah kita mengharapkan masyarakat yang baik, kita mengharapkan masyarakat yang islami, kita mengharapkan masyarakat yang beriman. Tapi tampanan-tampanan kepada pengarahan kepada dosa-dosa besar masih terus ada, masih terus wujud. Jadi apa solution kita? Solution tu kena pergi Masjid Berdua malam esok lah. Dah bagi sekat-sekat, sudahlah. Malam ni saya pun tak boleh nak lama ni. Saya ada hal juga malam ni. Boleh dah saya berhenti dulu sekat ni? Boleh dah, insyaAllah dah. Sejam lebih dah ni, nak dekat 2 jam. Saya haraplah malam ni dapat membuka minda-minda kita secara analitik dan kritis dalam mendepani ayat-ayat Allah, dalam mengambil iktibar daripada hadis-hadis dan juga sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Secara jujur, malam ni apa yang baik datang daripada Allah, yang lemah, yang kurang, yang dhaif, yang serba tak kena tu tak ada orang lain, datang daripada diri saya sendiri. Apapun saya mengharapkan kebaikan untuk kita semua. Moga-moga Allah sentiasa melindungi iman, akidah, bukan hanya kita tetapi anak isteri kita, kaum kerabat, saudara dan seluruh umat Islam daripada dunia, terutama menghadapi fitnah-fitnah yang lebih besar. Kita tidak tahu apakah yang Allah akan tentukan pada kehidupan kita umat Islam di masa depan. Harapan kita masih lagi terus cekal bersama dengan akidah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.